penduduk Sungai Golok rayu penyelesaian banjir. Azam Baki isyarat kontrak tamat 2025. Selangor salur 2.47 juta pulih masjid dan surau. Amiruddin mahu kekal MB hingga tamat penggal. Pahang miliki rizab REE 37.36 bilion ringgit. Dan Mahathir masih tunggu polis ambil keterangan. Penduduk di sekitar Sungai Golok berhimpun bagi meminta campur tangan Perdana Menteri untuk menyelesaikan masalah banjir berulang akibat projek lembangan sungai bersepadu yang sudah menjejaskan kehidupan mereka sejak 4 tahun lalu. Penghulu Tanpa Mukim Dun Gual Priok, Sabri Muhammad menjelaskan bahawa projek tersebut menyebabkan banjir buruk serta banjir termenung sehingga menenggelamkan bumbung rumah setiap tahun antara November hingga Mac. Beliau memaklumkan bahawa penduduk mencadangkan pembinaan segera terusan pintas Sungai Lancang, Lemal, Sungai Alur Mengkong bagi mencari penyelesaian jangka panjang. Menurutnya, kajian teknikal menunjukkan terusan sepanjang 14.2 km itu mampu mengalihkan aliran banjir terus ke Sungai Pengkalan Nangka sebelum dilepaskan ke Laut China Selatan, sekaligus menghapuskan fenomena arus songsang. Beliau menegaskan bahawa analisis empirik mendapati terusan tersebut berupaya menurunkan paras banjir antara 1 hingga 3.5 meter serta memberikan perlindungan sehingga 100 tahun ARI jauh lebih tinggi berbanding reka bentuk sedia ada. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki memberi bayangan bahawa perkhidmatannya mungkin tidak disambung selepas tiga kali lanjutan sebelum ini. Dalam ucapannya, Beliau menyatakan bahawa terdapat pihak termasuk Datuk Seri Rafizi Ramli yang tidak bersetuju kontraknya diteruskan susulan gesaan agar pelantikannya tidak diperbaharui. Gesaan Rafizi itu dibuat dengan alasan usaha memulihkan keyakinan rakyat terhadap agenda anti rasuah perlu diperkuat selepas prestasi Pakatan Harapan merosot pada PRN Sabah ke-17. Azam menegaskan bahawa isu lanjutan kontrak bukan keutamaannya kerana tumpuan utama SPRM harus kekal kepada agenda integriti, tadbir urus dan penguatkuasaan undang-undang secara adil. Beliau menambah bahawa sesiapa yang menggantikannya kelak perlu meneruskan perjuangan memperkukuh integriti tanpa rasa takut atau pilih kasih dalam membanteras rasuah. Kerajaan Selangor mengumumkan peruntukan 2.47 juta ringgit bagi kerja pembaikan dan penyelenggaraan masjid serta surau di seluruh negeri untuk tahun 2025. Dalam ucapannya, menteri besar menekankan kepentingan menjaga institusi masjid dan surau sebagai pusat ibadah, pendidikan serta perpaduan masyarakat. Beliau menjelaskan bahawa usaha ini selari dengan visi Kita Selangor Maju Bersama dan aspirasi Malaysia Madani yang mengutamakan kesejahteraan rohani dan pembangunan masyarakat secara menyeluruh. Peruntukan melalui kumpulan wang amanah tersebut melibatkan pembaikan struktur bangunan, penaik tarafan kemudahan asas serta penyelenggaraan rutin bagi memastikan keselesaan jemaah. Menteri Besar turut mengingatkan pengurusan masjid dan surau agar memastikan ketelusan dalam penggunaan dana supaya manfaatnya dapat dirasai seluruh komuniti setempat. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari menegaskan hasrat untuk terus menerajui pentadbiran negeri sehingga penggal berakhir walaupun namanya disebut sebagai calon menteri persekutuan beliau berkata tumpuannya adalah menyempurnakan semua rancangan pembangunan negeri serta memastikan Selangor kekal menang kukuh pada pilihan raya akan datang namun beliau menyerahkan soal pelantikan kabinet kepada perdana menteri yang dijangka melakukan rombakan dalam masa terdekat berikutan empat kekosongan portfolio persekutuan Amiruddin menambah bahawa perbincangan Majlis Presiden PH mengenai isu pengisytiharaan PH sebagai sebahagian kerajaan Sabah berlangsung secara harmoni dan mencapai kesepakatan untuk bergerak ke hadapan. Beliau menegaskan bahawa gabungan itu komited membetulkan kelemahan serta mengembalikan sokongan rakyat selepas keputusan PRN Sabah. Kerajaan Pahang mengesahkan negeri itu memiliki rizab nadir bumi dianggarkan 1.4 juta tan berdasarkan kajian RMK 11 antara 2016 hingga 2020. Exco Muhammad Nizar Muhammad Najib menjelaskan bahawa 70% kawasan berpotensi terletak dalam hutan simpan manakala 30% lagi berada di tanah milik serta tanah kerajaan. Beliau menyatakan bahawa nilai semasa RE karbonat berjumlah 37.36 bilion ringgit berdasarkan harga 6456 US dollar 47 sen per tan metrik mengikut semakan Jabatan Mineral dan Geoscience pada 28 November lalu. Pada masa ini, kerajaan negeri melalui Pahang Mining Corporation sedang menjalankan kajian terperinci bagi mengenal pasti potensi dan jumlah rizab sebenar REE di seluruh negeri. Beliau menambah bahawa kerajaan terbuka mempertimbangkan cadangan pembinaan hub pemprosesan REE dan setakat ini, beberapa syarikat tempatan serta antarabangsa telah membentangkan cadangan yang sedang dinilai. Dr. Mahathir Mohamad masih menunggu panggilan polis untuk dirakam percakapan berhubung lebih 130 laporan berkaitan perjanjian perdagangan timbal balik AS Malaysia yang dibuat sejak lebih seminggu lalu. Ketua Penerangan Pejuang, Rafiq Rashid, memaklumkan bahawa pejabat Mahathir diberitahu unit siasatan jenayah terkelas akan memanggil beliau. Namun sehingga kini tiada sebarang panggilan diterima. Rafiq menambah bahawa laporan Mahathir terhadap Perdana Menteri melibatkan dakwaan khianat serta permintaan agar siasatan turut merangkumi pegawai kerajaan yang terlibat dalam merunding dan memeterai perjanjian tersebut. Beliau turut menegaskan bahawa beberapa klausa termasuk berkaitan dasar digital, peraturan domestik serta isu bumi putera perlu disiasat kerana dikhawatiri menjejaskan kepentingan negara dan bidang kuasa negeri. Rafiq kemudian membangkitkan empat soalan berkaitan proses kelulusan ART dan turut mendakwa terdapat kelemahan siasatan polis dalam kes lain melibatkan bekas pembantu Perdana Menteri.